kampung hari ni kan kami main pula, hari tu hujan kami main. Lepas tu kami nak main kampung ke warna-warni ni. Warna-warni jom kita tengok macam mana, tengok view dia cantik pun. Jom main. Kita main lain. Colorful village. Colorful kampung village. Warna-warni. Adik, Adil make gambar. So, Adil. Adil make gambar ni. Dataran Putra, Kampung Hujung Tanjung, Kampung Beriman Melawat. Apa? Tengok Mak Lung tangkap gambar. Lambatlah semayang. Tak gambar lah weh. Ambil video lah. Gambar lah. Kita buat sabut tadi. Ya eh. Ya. Kau nak kena pek kau nak buat anak.